Memang kena kacau dengan orang. Tak faham. Aku kan conversation biasa ramai orang tau. Lah ada at least 10 orang lah, satu satu server tu lah, satu lobby tu kan. Dah, aku dah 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 home, macam nak join game? Okay. Boleh, try. Tak boleh, by sebab kau level rendah pula tu kan. Lagi orang orang suka target. So macam nak tahu level? Dan nanti aku aku explain. Okay. Rank. Tapi tak apa. Aku dah beli banyak benda. Boleh counter measure orang kacau. Tak faham. Kau lah. Dia... dia macam kau baru main. So confirm kau tak ada duit tau. Player kau tak ada duit. So kau takkan ada like tank. Tak ada kereta kebal. Oh kau dah loot. Oh nice. Aku dah datang kau. Kau boleh buka map. Ada macam bulat. Bulat biru tu aku lah. Bulat-bulat biru. Tapi aku dah tak kau. Start lah. Escape, escape. Escape, enter map. Nah, ada macam bulat tengah on the way ke kau. Apa tu? Belang biru tu maksudnya kawan. So sekarang apa misi kita? Game ni misi dia actually get rich and buy all the stuff lah. Buat kau rasa power. Wow, wow, wow. So buff. Jadi kau buat hack je tu? Tekan M. Style. Turun sampai action. Ada banyak. Try satu-satu. Ambil kereta macam ni je lah. Takde. Sekejap, macam mana nak ada keyboard yang cepat eh nak buat action tu? Oh, caps lock, caps lock. Hold, hold boleh. Tekan dua kali dia jadi lain. Dia ada, dia ada. Kalau kau tekan sekali itu macam ni kau hold, hold, hold caps lock. Tekan sekali je tapi hold. Lepas tu dia ada dua kali. Tap dua kali. Dia macam ada dua action. Dia yang ni yang famous ni. Oh. Aku selalu buat selut je sebab selalu aku jumpa orang online aku tukar baju. Baju ni. Baju jenis ni ke ada room server ni dalam kita ni? Ada apa? Dalam session kita ni ada orang lain lah. Tekan ke bawah. Tekan ke bawah. Sekejap. Aduh. Tekan. Aduh aku tak tahu keyboard. Aku tak tahu keyboard. Cui. Aduh susah, tak ada budak-budak keyboard. Zack, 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 Zack. Ada keluar online kan, public dua orang. Aku dengan kau. Yang tu rank lah tu. Satu, 113 tu rank. Apa jauh gila aku. Senang cerita, bawah 50 newbie lah. Atas 50 maksudnya dia ada duit. Atas 100 jangan kacau. Okay, aku nak ikut kau. Dan dia jangan buat mission sikit. Bagi duit, duit awal.
Aku invite kau. Kau boleh buka phone and then bawah kanan lambang Illuminati mata tu, accept. Masuk aku punya macam aku punya ni lah, company. Yeah, corporation. Game ni game farm, so kalau aku rasa kalau macam kau yang tak berapa nak ada masa ni, susah agak sebenarnya. Dia tak boleh main agak. Main first fun. Okay, ada elok tu. Nak try bawa, tak mau. Tak perlu kena bayar ke? Tak payah. Tak payah ni boleh naik yang curi. Masuk dulu. So nanti siapa masuk dulu dia jadi seat driver, akhirnya lah dia bergerak sana. Okay. Okay, naik. Naik. Jadi dia tarik aku dulu. Buy the property on Main Street and meet you over there. This is gonna be tougher than any bank we could ever hit. Bus kata kontrol guna keyboard lah susah, so aku tak tahu cerita ajar. Saya nak kontrol ni. Oh, laju kan. Oh, aduh. Saya nak ke depan. Aku bukan keyboard, aku tak tahu cerita ajar. Aku tak main guna keyboard. Mimi wege and say having a party is a punk wege party. That mean punk wege. Yes, I make a song, write a song in England named Punky Wege Party. We have a lot of punk friends. And then we start to make punk record too. Bring the punk into my punk dub. And punk dub in punk club. Hey, macam mana ni? Kau kat mana? Tak tahu apa, aku kena buat sekarang. Oh, patut tadi aku nak start mission tu. Tak apalah, nanti aku buat. Boleh turun tak? Nak ke depan tu tak tahu ni. Guna nombor ke apa? Tak tahu. Alamak. Kalau kau tak tahu boleh eject je, lepas tu nanti buka parachute. I can't say too much because they're listening. But there's more to those hangers on Maze Bank foreclosures than you might realize. Kalau kau tak nak eject, aku tembak. Macam mana nak ke depan ni, aku tak tahu ni. Ya Allah. Okay, ke belakang. Wih. Okay. Makin turun. Kau kat mana Jad? Kat bawah ni. Dalam map ni aku kat bawah ni. Bulat ni. Cuba try ke arah jalan ni. Keluar aja dia nak apa, keluar dekat. Tak apa je.
Dia panggil kereta. Sini aku ada weapon. Tekan apa? Satu. Kau baru kot, baru buka kot. Macam ni dah ada weapon. Dia kena earn duit, kena beli. Main je lah, kau ikut je dulu. Aku bagi kau free 20,000. What footprint you're making, you don't mind my saying so. Little foolish. Anyway, there's only one thing an operator like you needs right now, and that's doomsday protection. Really, there's a lot more to the underground bunker we just put up on Maze Bank for closures, including business opportunities. Aku bagi kau few money to kickstart this. Take a look and buy it. You won't regret it. Eh, silap tempat. Tu ada player lain masuk tu. Lepas tu dia left. Dia tak notify dia masuk. Dia notify orang left. Aku punya like, kenapa aku main game ni pun just to beli weapon. Macam maksudnya nak beli kapal terbang, jet, sebab nak fight balik siapa bully aku. Tu je sekarang serious misi dia. Tak apa, masuk dulu aku bagi buat mission je. Sekejap lah eh, kena main mini game. 9-1. Alright. Mission ni simple, dia boleh buat dalam setiap 15 minit. Aku main satu macam puzzle ni. Lepas tu dia bagi location. Lepas tu aku pergi kat tempat tu ambil briefcase ni lah. Ambil briefcase. Dia ada 3 briefcase. Saya nak tahu mission tu apa sekarang dekat atas kiri eh? Ah, dia bagi tahu sightseeing. Tapi yang ni sebab benda ni dia macam CEO, so dia company. Sebenarnya kau macam kerja kau bodyguard je, so aku susah nak experience dia. Dia macam aku nampak briefcase tu kat mana, tapi kau punya mission is to bodyguard aku lah supaya tak mati. Tapi tak apa, tak ada player lain. Tapi kau buat mission dengan aku cepat naik level lah. CEO ni cepat sikit, kau level 2 lah. Sekejap je. Naik lepak satu vehicle naik. Cepat. Kalau lepak je, mission ni senang sikit, so boleh dapat kau boost easy 20k. Jauh blok. Kat mana? Ya Allah, kat atas ni. Dia nanti konon kau buat bisnes jual kereta. Okay, kau nak hantar kat rumah customer kan. Satu lobby tau. So dalam map orang akan nampak kereta kau bergerak. Dia orang boleh choose untuk musnahkan. Dia orang akan dapat duit. Benda yang macam tu yang dia galakkan orang macam bergaduh tau. Even so, kawan pun boleh rompak kawan lah. Kalau macam satu CEO tak. Kalau CEO lain pasti tak. Kalau macam dia CEO lain, dia boleh attack lah. Benda macam tu yang kita tak nak. Benda macam tu yang kau kena. Aku dah ambil beg lah. Sekejap.
Ni sekejap buat dalam 10 minit je mission ni supaya kau ada duit sikit. Benda macam tu yang kita kena prepare tank lah, semua benda lah. Takut ada orang dia panggil griefer, griefing, dia tak kacau kau buat bisnes. Duit kanan atas kan? Kalau aku 3612 tu maknanya 3600. Barang apa yang boleh beli? Kau boleh buka phone. Okay. Oh, cerita shopping. Internet. Okay, pergi travel and transport. Cuba buka setiap satu. Buka je dari dari atas pun. Kau buka apa? Venice. Nampak? Okay. Lepas tu Venice kau pergi dekat ni, stop. Oh, stop. Stop. Oh, banyak ke? Memang banyak. Dia setiap sebulan sekali at least ada kereta baru. Ada dalam 5 kereta baru. Ni baru last week ada kereta baru. Ni ada this week lah. Website betul ke apa ni? Website, bukan website. Website dia macam in-game punya website lah. Macam tempat nak beli kereta lah. Nak kereta mahal-mahal sport, pergi Legendary Motorsport. Nak kereta biasa, pergi Sand Auto. Kalau nak buat rasa menarik nak main game ni, pergi Wastok tu. Yang tu lah, nak beli tank, nak beli helikopter apa. And tengok price dia, harga dia. Main pakai apa ni Jad? Controller. Oh, aku ada controller. Lagi sekarang. Game ni satu, siapa pakai controller memang dia senang bawa vehicle. Motor semua, apa, kereta ni semua senang. Tapi siapa yang main keyboard mouse, dia punya shooting mantap. Tu yang terbalik. Tapi bila main sama-sama, saling melengkapi. So macam tu lah, main dengan host. Aku yang bawa, dia tembak. Aku ada tank, satu kereta kepal ni lah. Aku bawa, host tembak. Okay, kau patut akan dapat 20,000 right now. Kita main simple-simple lah. Aku pergi aku punya clubhouse. Kita boleh buat mission biasa-biasa. Sebab nak buat aku punya resupply apa benda semua ni, dia perlukan light weapon semua kena ready lah sikit. Saya macam susah lah. So takpelah. Mission tu nak pilih? Mission tu kau kena, yang mission kita baru buat tu kena jadi VIP. Kalau kau orang biasa kena jadi VIP. And then kau boleh buat 4 mission je ke macam, aku tak pasti. Kau ada kau boleh buat 4 mission je lah kot dalam satu masa. Tapi kalau kau beli, kau buka internet balik, ada Dynasty 8 Executive. Kat mana tu jap? Food and drink ke? Media? Pergi Dynasty 8 Executive. Warna hijau. Oh, nampak. Okay, kau klik enter site.
ada 4 property kau boleh beli untuk jadi CEO macam aku sekarang. Sekarang dia tengah offer lah. Bila kau jadi CEO, dia tak limited 4 kali. Kau sentiasa boleh buat. Dan bila jadi CEO, dia akan introduce kau kepada dua macam business. Jual crate ataupun jual kereta. Benda tu aku explain later sebab tu macam lain. Siapa lagi yang main ni? GTA 5. Ya, memang online sentiasa sekarang aku dengan Fus lah. Aku install, tengok ada sale, 70 beli lah. Sekarang actually this week pun semua benda tengah sale. Company semua tengah sale, business. Ni pergi aku punya clubhouse. Tengok business. Masuk sini. Boleh masuk eh? Enter. Aku rasa yang ni kau boleh beli kot by spam bot mission je. Sebab aku rasa tengah offer 100 lebih. Ni motor kau semua? Haa. Eh biasa je dia. Oh, satu lagi baru kena tahan polis tadi. Sekejap aku call. Aku ada insurans. Sebab tadi aku mati sebelah polis. Kena impound. Mama ah, apa? Mana? Oh, yang ni apa, motor aku tu. Aku boleh terus bawa masuk dalam ni untuk customize. Atas ni ada tempat lepak lah. Ni clubhouse ni kau beli lah ni? Haa, dia beli. Dia bila kau buat bisnes nanti, dia macam ni lah. Duit kau akan merata. Tunjuk macam sale kau dah berjaya. Tu ada satu makcik tu, kau boleh pergi counter ni minta dia air. Haa, belah sini. Minum, jangan lebih minum, jangan lebih 3 kali, nanti screen kau nak try boleh lah, nanti jadi mabuk. Screen kau macam jadi macam vision orang mabuk lah. Hah? Izan? Aku ajak kau ni pula. Aku ada, dia ada dua. Aku ni kau akan dapat teks buka phone. Job list. Ada keluar nama aku, IR. Minta kau masuk club. Job list. Bukan yang mata tu, yang lain pula, tengah-tengah. Ah tu, okey. Buat kau jadi Vice President. Okay. Apa? Macam? Tak ada host rasa President. Kat sini tempat boleh pilih mission lah. Macam bilik syarat. So ni ada mission. Kita ambil yang senang lah. Crack ni biasa senang. Kita ambil crack. Let's go. Tu lah, dia ada time remaining setengah jam. Keluar naik kereta. Step City. Mana? Oh, jauh pula sebab dia helikopter. We robbing the robbers then? They holding the cash at that trailer park. Name is Stab City. Siapa yang kontak aku ni? Connected ni. Connected? Siapa tu lah. Dia akan ada random orang request. Dia macam auto matchmaking. Dia akan ajak kau masuk ni. Tak payah layan lah. Dia ni kau tengok kat map ada kuning kan? Map bawah kiri.
Ah, dia suruh pergi situ lah, go to Step City. Macam aku cerita tadi, yang mission kita tadi dia ada cooldown. So kita buat mission ni dulu. Sebab dia, dia macam company lain. Yang ni company motor aku, yang tu company business, company CEO. So dia tak overlap. Pening dah aku banyak company. Dia banyak gila. Ada banyak gila. Aku punya motosikal tu ada 5 business dalam dia pula. 5 jenis business. Kau tengok harga barang berjuta-juta kan? Kau dah tengok? Tak, dia tengok yang kereta pun berapa dah dia kereta. Rasa impossible kan, lelak memang boleh. Who sekarang lelak je berjuta beli bangka? Dulu dia ada 100,000 macam tu. Memang achievable lah, boleh lah. Tapi memang kena kuat main lah. Dia game farming. Dia macam kau curi supply, supply tu penuh dalam 5 jam. Penuh 5 jam kau jual, kau dapat 300,000. So senang cerita dia macam farm lah, macam Farmville. Ni kau pokok, tunggu pokok tu tuai. Dia game farm lah. Tapi dia punya effect tu, environment dia tu sedap. Oh sini nak defend dia susah kak. Apalah. Oh, tak ada weapon eh. Lemak. Aku drop lah satu weapon. F12. F10. You cannot drop ammo. Ah ni aku dah drop. Aku dah drop. Aku punya Uzi. Kau tengah guna control ke tak? Belum. Atau kau dah pegang bunuh dia orang. Dia dalam merah dalam map. Kau kena jaga belakang aku sebab aku nak crack jap safe ni. Boleh jaga siapa datang. Eh mati. Mati tu nak duit eh. Ya. Yeah. Alamak, dia orang keep on coming pula. Oh shit. Fuck you. Ambil satu. Jom, ciao. Hai, helikopter tadi macam jauh je. Yang mission ni kot-kot yang merompak tadi. Yang ni bukan actually merompak, ni just side mission lah. Merompak tu the main punya like heist tu lah. Ni bukan rompak lah. Yang heist tu kau kena ada apartment mewah baru boleh heist. Kau mewah kalau tak ada main ni aku kena commit lah. Apa dia? Mission ni nak tahu berapa dah complete, macam mana tengok berapa dah complete.
mission ni. Ya, yang ni cuma mission like kau boleh spam. Boleh abuse just untuk nak dapat duit. Dia yang heist yang sebenar tu ada 5 je. Heist yang betul-betul sebenar tu ada 5 je. Yang ni, yang ni like GTA Online lah. This is the GTA Online. Tapi aku dalam control environment lah, 2 orang je. Tak ada orang masuk ni. Nanti kau dah reti, dah reti apa independence sendiri tu, boleh lah join yang banyak orang. Macam host Prama, pergi kawan dengan orang. Aku buat asli. Nak hantar kat mana? Oh, kat belakang ni kat kuning. Okay, nice. Ini pun ada kedai pistol yang aku bawa kat. Untuk mission ni sikit lah, 13. Mission tadi lagi senang. Aku ambil 3 briefcase. Dah dapat. Sorok kau punya weapon. Ah, okay, jom masuk. Sebab Muhammad ni kalau kau ter-aim dia, dia bunuh lah. Muhammad jual pistol. Okay. Kat sini kau boleh beli armor. Tengah-tengah ni dia menatang kat sikit. Kat di sini. Sini boleh beli armor. Ni boleh beli gear-gear sikit. Gun safes are for pussies. Saya tak perlu beli dulu lah, jadi aku nak tunjuk dulu. Nah, memang koyak tu. Koyak tak ada duit. Ini dia pistol yang dekat. Kalau kau tolak atas drawer belah kiri ni, dia based on kau punya rank. Rank kau makin tinggi baru dia unlock. Tapi drawer yang belah kanan dinding ni semua terus unlock GTA Online ni lah, pistol. Tapi still kena beli lah. Kau try tekan ni, dah tekan lah? Browse weapon. Tekan ni, browse weapon. Dah. Yang ni, yang bawah kanan ni bom, kiri ni pistol. Bila kau nak beli nanti kau roger, sebab ada few pistol, ada few weapon yang yang kau kena ada lah, lain semua kau tak payah beli pun. Nanti membazir. Jalan-jalan sikit. Okay, sini ada kedai tattoo. Okay. Dia baring kat dia punya kursi tu. Pergi kat kursi dia ni. Ha, kursi dia. Ni ni. Sini. Dah. Kat sini. Kat kursi dia tu. Try berdiri kursi dia. Tapi mahal lah. Semua benda ni like kemudian lah. Tapi just nak tunjuk kau lah. Tattoo dia. Belah ni ada kedai baju. Hey, you there? Hey, man, y'all ain't the first person. Ha, dia macam kau beli tepi ni, boleh pilih dipanggil tops. Boleh baju. Kedai ni boleh topi. Bolehkah kita rompak kedai ni? Kedai ni tak boleh. Kedai runcit boleh. Tapi dapat dalam 2,000 je lah. Nah, try. Jom. Where's my car? Motor lah. Naik. Alamak, kat belakang ni. Helikopter tu biar ke? Biar. Tu kan helikopter aku, tu helikopter curi. Aku sekarang tengah on the way nak beli helikopter. Dah ada lah duit nak beli tapi
simpan dulu. Takut helikopter tu ada diskaun pula ke. Okay. Okay, dalam map yang lambang macam hitam ni lah kena runcit. Pada pistol kan? Masuk dalam kedai. Aku kena aku kena stay luar ni macam kau punya getaway. Turun. Masuk kedai. Okey. Masuk kedai acu pistol kat dia punya tu kerani. Let me know if you need anything. Equip weapon. Oh good god no. Acu kat. Okay. Nanti dia akan ready masuk duit. See? The cops are here. Kalau go bunuh away. Tak payah, tak payah bunuh pula. Ambil beg dia tu, ni aku cepat. Dia dah letak beg atas meja. Kau dah ambil kan duit? Oh, jauh pula spot. Oh, kalau mati tolak duit. Faham, faham. Nah. Oh, kau dah dapat banyak duit yang tadi? Okay, kau ada buka ni internet. Money and service. Okay. Pergi bawah sekali, mesh bank. Okay. Aduh. Main menu. Main menu. Deposit semua duit. Aku ada 35,000. Deposit semua duit. Dia kena select an amount je. Maximum 14,000. Yang tu cash kau lah. Letak semua dalam bank kau terus. Dah, aku tekan deposit. Lepas tu? Oh, yelah, okey. Okay. Dia sekarang kau macam ada 3 tau. Atas kanan, hijau pekat duit cash. Hijau cair duit bank. Bawah dia putih tu peluru. Okay, nampak, ada 50,000. Sekejap dah 50,000 dah. So sekarang ada helikopter tadi. Kalau ada boleh terus buat. Oh ada. Boleh terus buat yang seksi. Aku naik dengan siapa ni? Kau lah. Aku lah. Awak tak keluar meter. Kau kereta? Tak keluar meter. Oh dia memang tak keluar meter. Speedo. Mana ada speedo? Nak buat sightseer tu guna tukar company balik. But dia ni akan selalu jadi lah. Aku asyik invite-invite. Sekejap. Esok sambung boleh ke? Boleh. Exit or start. Escape online. Pergi online, exit game terus. Kau macam mana? Aku nak sambung ni pump aku punya supply. Tak. Aku memang macam ni setiap malam. Kalau esok aku rasa kalau kau main awal sikit dalam 9 ke boleh lah main dengan host. Sebab host biasa lepas 10 dia dah tak main lah. Tu lah tengok korang main GTA macam best ya. So kita orang memang tengah apa tu, tengah hype lah, tengah seronok lah. Main PUBG tak main ke? Aku main je, tapi like tengah. Tak, minggu ni memang kita main GTA je. Sebab minggu ni ada offer banyak. And kau pun boleh.